Dalam video ni saya akan tunjukkan cara macam mana untuk kita renew RockTax third party secara online. Okey, untuk renew RockTax ni, okey, saya akan menggunakan servis daripada Bijak. Okey, BJAK. Okey, Bijak ni servis dia lebih kurang sama saja dengan MyEG. Okey, first kali kita perlu layari laman web bijak.my. Okey, kemudian nanti dia akan keluar interface macam ni. Okey, disebabkan saya nak renew RockTax motosikal, jadi saya akan klik pada gambar motosikal di sini. Okay, kemudian kita klik pada butang get free quote di sini. Okay, kemudian di sini kita boleh pilih, okay, sama ada kita nak first party ataupun third party. Okay, kemudian kita klik pada butang next di sini. Okay, kemudian di sini kita perlu masukkan nombor plate pendaftaran kenderaan kita. Okay, kemudian kita scroll ke bawah sikit. Okay, di sini kita masukkan IC. Okay, kemudian kita masukkan nama kita. Okay, kemudian kita scroll ke bawah sikit. Okay, kemudian kita masukkan email. Okay, kemudian di sini kita nak masukkan nombor WhatsApp kita dan juga kita perlu masukkan postcode tempat kita tinggal. Okay, kemudian kita klik pada ataupun kita tick pada I agree to the terms and condition. Okay, kemudian kita klik pada butang get code di sini. Okay, kita tunggu dulu. Okay, untuk yang ni kita klik pada yes proceed. Okey, kemudian nanti kita perlu masukkan beberapa perkara detail tentang kenderaan kita. Okey, kita just type saja. Okey, kemudian kita klik pada submit motorcycle details. Okey, kemudian nanti okey, korang perlu tunggu. Nanti Bijak ni akan menghantar senarai beberapa insurans untuk korang pilih. Okey, lebih kurang dalam masa 3 hingga ke 5 minit, okey, pihak Bijak telah menghantar satu email, okey, untuk kita lihat beberapa senarai insurans untuk kita pilih. Okey, lepas kita dah buka email tadi, okey, kita klik pada view quote di sini. Okey, dan nanti kita boleh lihatlah, okey, beberapa senarai insurans yang ada di sini. Okey, jika kita nak insurans ni, okey, kita klik pada I want this. Dan jika kita tengok di sini, okey, kita boleh lihatlah apa syarikat alliance ni boleh cover untuk kenderaan kita ni. Okey, jika korang belum ada lagi RockTax, okey, korang boleh klik pada butang yes di sini. Okey, kemudian kita perlu juga tick di sini, okey. Kita perlu tick di sini. Okey, kemudian kita scroll ke bawah. Okey, kemudian kita tick di sini. Okey, dan di sini juga jika korang nak buat pembayaran secara ansuran, okey, korang boleh pilih yang pilihan di bawah sekali ni, okey, yang ada lambang Atomy di sini. Okey, kemudian lepas kita dah pilih cara pembayaran, okey, kita boleh klik pada butang pay now di sini. Okey, lepas kita dah double check, okey, kita klik pada butang yes proceed dan kita terus buat pembayaran sehingga selesai. Okey, so kalau korang tengok di sini, saya telah pun membuat pembayaran sehingga selesai dan nanti RockTax ataupun insurans akan dihantar melalui email dan juga RockTax akan dipaparkan di dalam apps MyGPJ.